Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ini tugasan kita ialah mewarna gambar mengikut tun cahaya. Okey, tun cahaya ni iaitu mengenal pasti cahaya yang datang ke atas gambaran lakaran gambar apple kita. Okey, yang kedua kita nak menggaris kasar dan halus mengikut tun cahaya. Okey, ini ialah gambar semangkuk buah apple. Okey, kita lihat kedudukan cahaya yang berada pada gambar kita. Okey, jom kita mulakan. Okay, yang pertama kamu kena tulis nama kelas dulu ya. Okey. Seterusnya guna pensel 2B ataupun 4B. Jika ada pensel 4B, okey. Tak ada, boleh guna pensel 2B sahaja pun okey juga. Okey, jom kita buat tertengok lakaran ataupun gambaran yang mana ikut cahaya arah yang datang sama ada kiri ataupun kanan, depan dan atas. Okey, kat bawah sekali. Okey, jom kita mulakan. Kita buat je selakaran bulatan cahaya tu jangan terlalu terang. Okey, kita just lakarkan halus-halus saja. Itu contoh yang saya bagi. Nanti kita boleh padan sikit-sikit untuk nak bagi nampak lakaran tun cahaya tu nanti. Kita tengok nanti ya. Okey. Seterusnya kita buat lakaran bentuk buah apple tu, semangkuk buah apple tu. Okey, kita lakarkan dia sehingga selesai. Okey, supaya gambaran semangkuk buah apple tu kita dapat lihatlah. Okey, ini dia. Semangkuk buah apple. Kita ikut bentuk lakarannya supaya nampak jelas dan terang. Okey. Lepas tu kita akan lakarkan, buat garisan secara garisan, secara kasar dan halus mengikut tun cahaya di setiap sudut cahaya yang mana yang datang. Sekiranya cahaya tu dari ke arah kiri ataupun kanan, di depan ataupun di atas, tengok cahaya tu yang datang. Jika terlindung, maka garisan tu akan menjadi garisan kasar. Kita akan gelapkan sedikit ya. Jika kawasan itu terlindung, kita akan gelap sikit. Dan kawasan yang tidak terlindung, cahaya ataupun tun cahayanya akan berwarna terang. Okey, kita buat secara garisan kasar dan halus mengikut tun cahaya yang datang ataupun yang berada dari arah kiri ataupun kanan, depan dan bawah. Okey. Ini contoh di kawasan tempat saya. Okey, kita buat garisan secara halus di bawah dan garisan kasar di bahagian tepi-tepi. Okey, ini ialah hasil. Okey, kita buat kawasannya tu nampak jelas sedikit garisan kasar di bahagian-bahagian tepi dan yang terlindung. Okey. Just touch up sikit-sikit di kawasan atas. Okey. Kita buat secara berhati-hati ya. Okey. Seterusnya, okey, kita teruskan membuat garisan. Okey, sudah siap. Jadi kita lihat lepas tu. Cek sikit-sikit di kawasan bawah. Okey. Gelapkan lagi. Gelapkan di bahagian bawah. Buat secara garisan kasar iaitu kawasan gelap. Tepi-tepi. Okey, ini
sebagai tambahan ya, untuk tisu ni sebagai tambahan untuk saya buat gosokkan sedikit supaya nampak lebih smooth, nampak lebih macam lembut. Okey. Kalau tak nak guna pun tak apa. Kita tak perlu pun, ni sebagai tambahan sahaja. Okey. Seterusnya kita akan lakarkan garisan kasar untuk bayangan-bayangan semangkuk buah apple ini ya. Okey, kita buat garisan kasar dan halus di bahagian bawah. Okey, untuk nampak seperti kelihatan seperti bayang-bayang bayang-bayang semangkuk buah apple. Okey. Hebat. Okey, teruskan. Itu salah, nanti saya padam sikit rasan bawah tu ada sedikit kesalahan. Okey. Ini dia, saya dah padam. Okey, so nampak tak bayangan macam kat bawah tu? Okey. Okey, buat lisan halus-halus. Nanti kita akan buat border ataupun frame ya. Arahan di dalam buku, kita akan buat frame. Kita akan buat frame itu border di kawasan tepi frame tu, frame gambar buah semangkuk buah apple. Okey, nanti kita untuk frame tu kamu boleh guna crayon, boleh warna pencil color, boleh warna water ataupun watercolor pun boleh. Tergagak pula saya cakap. Okey. Ini dia, saya akan membuat garisan untuk frame lah. Okey, ni dah jadi dah bentuk frame. Dua color sahaja guna. Terpulanglah warna apa yang kamu suka. Okey. Dua color sahaja. Kita akan buat frame. Okey. Tu saya gunakan color hitam. Saya akan guna color hitam bersama dengan color coklat. Okey. Untuk bingkai. Bingkai saya guna color hitam dan color coklat. Okey, saya akan colorkan sehingga selesai. Jadi saya sarankan kalau nak guna color ni, boleh pakai apron ya untuk mengelakkan baju kamu kotor. Okey, kita colorkan dengan berhati-hati. Ataupun bingkai gambar. Okey. Bingkai gambar. Okey, dah siap dah. Kita buat.